Jadi kita akan berpindah kategori di kategori bawah 16 tahun. Di sesi pagi, sebelum kita tamatkan sesi kita dengan solat Jumaat. Jadi inilah pasukan yang bakal memulakan ataupun membuka tirai bagi kategori bawah 16 tahun. Pasukan Ababil bakal bertembung dengan pasukan Darun Najah. Sepak bola diambil oleh pasukan Ababil sebentar tadi. Terus berjaya mereka mendapatkan bola untuk melakukan serangan ketika ini. Backline dicari. Ekstra di hujung padang. Ketika ini advantage. Ketika kita lihatkan pertahanan pasukan Darun Najah ini bertubuh besar, jadi menyukarkan untuk mereka mempertahankan pertahanan mereka sebelum satu gerakan menarik daripada pemain pasukan Ababil. Sekejap sekali lagi. Sepertinya sedikit kekeliruan daripada pasukan Darun Najah. Keberadaan forward dan juga backline mereka tertukar dengan posisi pasukan Ababil. Jadi itu salah satu advantage untuk pasukan Ababil mengorak langkah menerusi backline menyerang forward pack pasukan Darun Najah. Tapi conversion gagal pula disempurnakan. Jadi dua mata gagal dikutip, lima mata untuk pasukan Ababil. Berpihak kepada pasukan Ababil. Nokon dikesan sebenarnya hasil daripada restart kick sebentar tadi. Peluang sekali lagi untuk pasukan Ababil mengorak langkah. Telah pun berada di dalam teritori pasukan Darun Najah sebenarnya, kurang lebih 6 meter untuk mereka masuk ke dalam garisan 22 meter tersebut. Kemas pengawalan bola yang ditunjukkan. Satu lagi side step mencari ruang kosong. Bola dilebarkan. Ekstra 3 lawan 1. Commit pass saja yang perlu dilakukan ketika ini. Namun memilih untuk membuat gerakan ke dalam. Belum lagi. Tapi ada satu pick up. Kemas untuk try kedua bagi pasukan Ababil. Menarik serangan yang ditunjukkan. Berjaya membaca ruang kosong yang ditinggalkan untuk 5 lagi mata bagi pasukan Ababil. Gagal conversion ini disempurnakan. Jadi mata kekal 10 tanpa balas di separuh masa yang pertama ini. Leon kata pengadil, bola telah pun keluar daripada raking. Apa yang terjadi? Memberikan bola tersebut kepada pihak lawan.
Dan bersahaja pemain ini membuka larian. Terbuka luas untuk backline membuka langkah. Mudah untuk menyempurnakan gerakan ini. Sedikit kekeliruan terjadi di antara pemain-pemain pasukan Darun Najah. Memberikan sahaja bola tersebut kepada pihak lawan. Try ketiga untuk pasukan Ababil. Conversion mudah. Dua lagi mata ditambah. 17 tanpa balas buat ketika ini. Start kick diambil oleh pasukan Ababil. Ada satu challenge dilakukan namun berkesudahan dengan knock on daripada pihak Ababil. Jadi terus scrum untuk pasukan Darun Najah. Baik sebenarnya kontes yang dilakukan. Berjaya ataupun tidak mereka memenangkan bola. Masih lagi berada dalam pengawalan pasukan Darun Najah. Bola ini perlu dibawa keluar daripada kawasan 22 meter ini. Kalau tidak boleh menjadi hukuman terhadap pasukan Darun Najah. Baru saja saya berkata. Bertukar tangan pula penguasaan bola. Untuk pasukan Ababil di dalam kawasan mereka. Horn telah pun dibunyikan. Separuh masa yang pertama telah pun tamat. Gerakan terakhir untuk pasukan Ababil. Gerakan daripada pasukan Ababil. Mudah daripada sweeper pasukan. Menepati ramalan. Berjaya mengutip satu lagi mata sebelum menamatkan babak separuh masa pertama. Lima lagi mata untuk pasukan Ababil. 22 mata untuk mereka. Conversion mudah. Dua lagi mata, 24. Sebelum kita tamatkan separuh masa yang pertama ini. Perlawanan seterusnya diminta bersedia pasukan Panthers 11 dan juga VI Blues bagi kategori lelaki bawah 16 tahun. Thank you.
Teruskan untuk babak separuh masa yang kedua. Gerakan untuk pasukan Ababil pula ketika ini. Ada satu percubaan high tackle lah, tetapi baik sebenarnya tackle ditunjukkan. Terjatuh bola daripada genggaman untuk advantage pasukan Darun Najah. Pick up seranting yang ditunjukkan. Bola kepada muka. Terlepas daripada genggaman. Mujur ada advantage seketika tadi untuk skram bagi pasukan Darun Najah. Penalti free kick diberikan. Quick tap saja yang diambil oleh pasukan Ababil ini. Dua orang rakan pasukan yang memberi support. Namun gagal lah. Terlepas pula bola daripada genggaman. Sekali lagi, skram untuk pasukan Darun Najah. Gerakan untuk Darun Najah memilih untuk melakukan gerakan pendek. Bergerak secara forward pack ketika ini. Cuba mencari backline namun ditutup kemas. Ada satu forward pass. Sedikit kekeliruan. Dan saya kira pemain-pemain pasukan Darun Najah ini baru saja bermain di dalam rugby ini. Jadi ada sedikit-sedikit yang tidak masih lagi belum dikuasai ataupun difahami. Tapi good exposure untuk mereka di dalam kejohanan JRC ini. A good fight yang ditunjukkan. Gerakan menarik sebenarnya. Grabber di hujung padang. Sayang. Gagal pula ditangkap bola yang mudah itu. Grabber yang cukup-cukup menarik. Kita lihat. Sempat beliau menyepak bola ke depan mendapatkan winger. Namun penangkapan ayam berlaku. Terlepas bola di celah kelengkang. Menggagalkan hasrat untuk mendapatkan try yang kedua bagi winger pasukan Ababil. Thank you.
2 minit terakhir tuan-tuan dan puan-puan untuk perlawanan kita di separuh masa yang kedua ini. Dapat kita lihatkan di belakang padang tersebut bermacam-macam tim sedang melakukan warming up bagi membuat persediaan sebelum memasuki padang untuk melakukan pertempuran. Dan sementara itu, try yang berjaya dilakukan oleh pasukan Ababil di hujung-hujung padang tersebut untuk menambahkan lagi 5 mata buat pasukan mereka. 29 ketika ini. Memilih untuk sepakan grabber sebagai restart kick. Dan berjaya mereka menyambung bola tersebut sebelum satu golekan sempat ataupun tidak. Kita tunggu. Sempat di hujung-hujung padang tersebut. Sempat juga beliau memegang bola tersebut untuk menghasilkan try yang seterusnya untuk pasukan Ababil. Kita lihat sekali lagi. Pengejaran beliau membuahkan hasil. Layak untuk menyambut try beliau tersebut. 5 lagi mata untuk pasukan Ababil. 34 meninggalkan pasukan Darun Najah. Sebelum satu conversion gagal disempurnakan untuk kita tamatkan perlawanan kita dengan kemenangan berpihak kepada pasukan Ababil dengan mata 34 berbalas kosong.